Apakah kerusi pedalaman di Sabah sedang menjadi medan strategik yang mempengaruhi arah politik negeri? Hari ini kita menyelami satu langkah penting yang menggambarkan peta kuasa di kawasan dalam negeri. Apabila gabungan rakyat Sabah, GRS, mengesahkan secara rasmi pencalonan Rubin Balang bagi kerusi Dun Kemabong, sedangkan rakan gabungan, Democratic Action Party, DAP, menangguhkan pengumuman mereka. Apakah yang sedang berlaku di balik tabir politik Sabah? Mari kita susun fakta dan kemudian kita ulas bersama. Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua. Bertemu kita sekali lagi dalam channel The Scream Media. GRS sahkan Rubin tanding Kemabong lepas DAP tangguh umum calon. Itulah berita kita pada kali ini. Dan sebagai disclaimer, berita ini adalah berdasarkan artikel asal yang dipetik daripada Malaysia Kini. Artikel asal menyebut bahawa GRS telah mengumumkan Pencalonan Rubin Balang sebagai calon bagi kerusi Kemabong sejurus selepas sekutu mereka DAP menangguh pengumuman keputusan mereka mengenai kerusi tersebut. Ketua Menteri Sementara dan Pengerusi GRS Haji Jinor semasa acara pelancaran jentera pilihan raya di Kemabong menyatakan keyakinannya bahawa dengan jentera yang kukuh dan sokongan pengundi tempatan, Rubin Balang akan menang semula kerusi itu. Beliau juga memuji Rubin sebagai pemimpin tempatan yang telah terbukti menjiwai akar umbi di kawasan tersebut. Rubin Balang yang pertama kali memenangi kerusi Kemabong sebagai calon bebas dalam pilihan raya negeri 2020 kini bertanding semula atas tiket GRS. Satu langkah yang dianggap memperkukuh kawalan GRS terhadap kerusi tersebut dan menandakan hasrat gabungan itu untuk mengukuhkan kuasa mereka di kawasan pedalaman Sabah. Sebelum pengumuman ini, DAP melalui setiausaha agungnya Anthony Locke menyatakan bahawa satu kerusi dalam negeri Sabah sedang dibincangkan bersama rakan gabungan iaitu bukan soal konflik tetapi soal penyelarasan kerusi namun beliau enggan menamakan kerusi tersebut. Sumber dalaman menyatakan bahawa kerusi Kemabong adalah antara kerusi yang dipertimbangkan oleh DAP dengan bekas ahli parlimen Tenom, Norita Sual dilihat sebagai calon berpotensi dalam ucapannya, Haji Ji turut menekankan bahawa kempen GRS akan menumpu kepada kesinambungan, kestabilan dan kemajuan ekonomi di bawah rangka kerja pembangunan Hala Tuju Sabah Maju Jaya, SMJ. Beliau menyatakan bahawa GRS bukan sekadar bermain politik atau membuat janji kosong, sebaliknya mempunyai agenda pembangunan dan menegaskan bahawa Pakatan Antara GRS dan Pakatan Harapan, PH, kekal kukuh di negeri dan persekutuan. Di bawah perjanjian semasa, GRS akan bertanding di 52 daripada 73 kerusi negeri Sabah, manakala PH akan meletakkan calon di 21 kerusi. Hari penamaan calon ditetapkan pada 15 November dan pengundian pada 29 November. Untuk maklumat tambahan daripada berita terdahulu, Rubin Balang merupakan tokoh politik yang cukup lama dalam arena Sabah. Beliau mula memegang kerusi DUN Kemabong sejak 1994 hingga 2018 melalui parti seperti Parti Bersatu Sabah (PBS) dan kemudian AMNO. Beliau memenangi semula kerusi tersebut dalam PRN 2020 sebagai calon bebas sebelum menyertai GRS kemudian. DUN Kemabong adalah dalam Parlimen Tenom kawasan pedalaman yang mempunyai demografi terutama komuniti Kadazan Dusun Murut, KDM dan kedudukannya jauh dari pusat bandar Sabah. Kerusi pedalaman seperti Kemabong sering menjadi tumpuan kerana isu pembangunan, akses infrastruktur dan hubungan antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat menjadi elemen penting keputusan pengundi di kawasan sebegini. Sebagai contoh, analisis tentang PRN 2020 menyebut bahawa kemenangan GRS banyak dipengaruhi oleh kawalan kerusi di kawasan dalam negeri yang majoriti bukan Muslim Bumi Putera. Kini mari kita masuk ke bahagian analisis dan persoalan akademik serta perbandingan sejarah isu semasa. Langkah pengumuman pencalonan Rubin Balang oleh GRS di Kemabong membawa beberapa persoalan penting dan memberikan bahan pengamatan menarik dari segi politik Sabah. Pertama daripada segi strategi gabungan, aksi GRS memperjelas bahawa mereka mahu mengekalkan kawalan di kawasan pedalaman yang dipercayai sebagai kubu kuat mereka. Dengan menamakan penyandang yang mempunyai rekod panjang seperti Rubin Balang, gabungan tersebut memberikan isyarat bahawa mereka melihat kestabilan dan kontinuiti sebagai nilai yang unggul dalam kerusi yang sering memerlukan pendekatan akar umbi bukan sekadar kempen besar-besaran di bandar kedua dari segi kerjasama antara parti dalam kerajaan gabungan apabila DAP menangguh pengumuman dan GRS terus membuat keputusan sendiri ia menggambarkan realiti bahawa dalam gabungan besar terutamanya dalam negeri seperti Sabah rundingan kerusi mungkin berlaku di belakang tabir isu seperti siapa bertanding di kawasan KDM non-Muslim Bumi Putera, siapa bertanding di kawasan majoriti Muslim dan bagaimana parti komponen menyeimbangkan kepentingan sendiri, ini adalah persoalan yang berulang dalam politik Sabah. Laporan analisis untuk PRN 2020 menyebut bahawa GRS baru dibentuk dengan segera sebelum pilihan raya dan menghadapi masalah pembahagian kerusi antara komponennya. Apakah langkah GRS sekarang menunjukkan bahawa mereka telah belajar dari pengalaman lalu dengan menonjolkan calon yang selamat di kawasan kritikal atau sekadar mengambil pendekatan pragmatik menjelang pilihan raya. Ketiga, dari segi kepentingan kawasan pedalaman, kerusi seperti Kemabong memiliki ciri khas tersendiri, geografi yang jauh dari pusat bandar, populasi yang mungkin terpinggir dari segi pembangunan dan akses infrastruktur. Dalam konteks ini, janji seperti kestabilan dan kemajuan ekonomi, seperti yang disebut oleh Haji menjadi sangat relevan. Pengundi di pedalaman mungkin melihat bukan hanya siapa calon, tetapi juga siapa yang mampu membawa pembangunan. Di sinilah sejarah memberi kita pelajaran. Semasa PRN 2020, kawasan pedalaman yang berjaya dikuasai oleh GRS adalah sebahagian besar sebab mereka menonjolkan hubungan dengan kerajaan persekutuan dan janjikan pembangunan. Maka persoalannya, adakah pencalonan Rubin Balang benar-benar menggambarkan keutamaan pembangunan dan bukan hanya strategi politik? Keempat, dari segi perubahan demografi dan politik identiti, Sabah sering dibincangkan dalam literatur politik sebagai negeri yang mempunyai isu khas seperti pertindihan budaya, agama pembangunan luar bandar dan hubungan antara kerajaan negeri dengan pusat. Kerusi seperti Kemabong dengan komuniti KDM dominan menunjukkan bahawa isu pembangunan dan pengiktirafan identiti tempatan mungkin bermain peranan penting. Dalam masa yang sama, apabila DAP yang secara tradisi dikaitkan dengan kawasan bandar Cina di semenanjung menunjukkan minat untuk kerusi interior, kita boleh bertanya Adakah ini menandakan perubahan orientasi atau outreach parti tertentu ke kawasan yang selama ini tidak menjadi fokus utama mereka? Apa implikasinya ke atas struktur politik negeri? Kelima dari segi implikasi penjagaan gabungan dan stabiliti politik. Sejarah Sabah menunjukkan bahawa kerjasama gabungan mudah retak apabila ada pertindihan kerusi. Apabila calon dikemukakan dari satu komponen yang dilihat melemahkan komponen lain atau apabila tuntutan lokal dicabar oleh tuntutan abang besar dari semenanjung. Sebagai contoh, analisis 2020 menyebut bahawa GRS mempunyai kerusi majority tetapi masih berdepan risiko ketidakstabilan kerana persaingan dalaman antara AMNO Bersatu dan PBS. Apabila GRS menegaskan kerusi kemabong ini, adakah ini satu isyarat bahawa mereka mahu elakkan konflik awal dan tampil lebih kemas dalam pembahagian kerusi? dan adakah strategi ini akan menjamin kestabilan selepas pilihan raya atau hanya menjamin kemenangan semata-mata akhirnya dari sudut akademik kita boleh bandingkan situasi ini dengan kerusi pedalaman dalam pilihan raya negeri lain seperti di Sarawak atau di Malaysia Barat kerusi luar bandar pedalaman sering menjadi medan penting bagi parti yang mahu mengekalkan kuasa kerana mereka kurang terdedah kepada kesan isu nasional yang cepat berubah dan lebih banyak bergantung kepada hubungan lama dan jentera lokal. Apakah metodologi jentera politik di kawasan pedalaman Sabah berbeza dari kerusi bandar? Bagaimana calon seperti Rubin Balang yang mempunyai sejarah panjang di kawasan itu menyesuaikan pendekatan mereka untuk generasi yang lebih muda dan pengundi yang mungkin mempunyai akses internet dan rangkaian sosial yang berbeza? Para sahabat penonton sekalian sekarang, kami serahkan kepada anda. Apakah anda melihat pencalonan Rubin Balang sebagai langkah selamat oleh GRS untuk mengukuhkan kawalan mereka di kawasan pedalaman atau sebagai satu refleksi perubahan dalam dinamik politik Sabah yang lebih luas? Apakah implikasi bagi kerjasama antara parti gabungan apabila DAP memilih untuk menangguh pengumuman dan GRS terus membuat keputusan sendiri? Silakan tinggalkan pandangan anda di ruangan komen di bawah, kita bincang bersama-sama. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk kandungan politik Sabah selanjutnya. Terima kasih kerana menonton. Sekian kita jumpa lagi.